A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Yay, good job. Slow down. Eight. Away. Away. Back. Ball. I slow. Okay. Make it slower. Okay, go. Ball. Ball. B. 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 I can press bear. It again. Okay. Bear. Bed. Bed. Bell. Bell. Big. Big. Bird. Bird. Black. Black. Blue. Blue. Brown. Brown. Butt. Butt. Cane. Cane. Can. Can. Car. Car. Cat. Cat. Come. Come. Cow. Cow. Day. Day. Did. Did. Do. Do. Dog. Dog. Down. Down. Eat. Eat. I. Find. Find. Four. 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 Funny. Funny. Get. Get. Go. Go. Good. Good. Have. Have. Eat. Help. Help. Her. Her. Here. Here. Him. Him. I. I. In. In. Into. Into. Is. Is. It. It. Jump. Jump. Leg. Leg. Like. Like. Little. Little. Look. Look. Make. Look. Look. Make. Make. Man. Man. Me. Me. Men. Men. Must. Must. My. My. New. New. No. No. Not. Not. Now. No. Of. Of. On. On. One. Mommy, are you sure we have two pants? Mm-hmm. Hurry up then. One. One. Hour. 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 Out. Out. Pig. Pig. Play. Play. Please. Please. Pretty. Pretty. Put. Put. Ran. Ran. Red. Red. Ride. Ride. Run. Run. Said. Said. Saw. Saw. Say. Say. See. See. She. She. So. So. Soon. Soon. Sun. Sun. That. That. The. Be. There. Bear. They. This. They. They. This. This. Is. Three. Three. Two. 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 That's enough. Okay, bye. No, not yet. Toy. Toy. Two. Two. Up. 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 Want. Want. Was. What. Way. Way. We. We. Well.